Okay, assalamualaikum. Saya Syamil Safari. Saya Wan Zai Aikal bin Wano. Okay, hari ini kita akan main FIFA 20. No rules. No rules. Tak ada offside, tak ada foul, tak ada card. Tak ada card, semua tak ada. Whistle pun coach ni referee tak bawa. Referee tak bawa whistle. Minit kita tengok lagi lagi. Silap-silap referee pun hilang. referee pun tak ada. So, kau stay tune. Tengok apa jadi jadi guys. Baik guys. Yang titik banyak tu. Lama tak main. Tekan apa ni? Kalah bulat. Bulat kan? Oh ni. Norus lah. Hari ni kita main Norus. Ini memang gila punya main lah. Memang tak ada undang-undang. Tak ada obatnya. Tak ada obat ni. Ni kelab apa boleh main lah. Kalau Nurul ni kita main geng-geng tajak lah. Geng-geng parap ni. Geng-geng parap? Liga apa eh parap? Liga Malaysia lah. Ni mat, dia kena main musim hujan ni. Ni aku hantar sejur ramah lah. Eh tak boleh. Tak boleh. Kena sejur ramah sekali. Kena pakai liga apa eh. Sebab tak ada rules. Liga Turki ni. Geng-geng perang. Geng-geng perang. Geng-geng apa? Lugu Pandu. Yang Madrid. Belmonte Cacchio. Oh, Belmonte. Ini kecil orang kan? Yang boleh ni, jersey je. Berapa? 6 minit ni? 6 minit. Terus lah? Terus. Tak ada rules. Tak ada rules. Meeting management tak ada rules lah. Nong cakap tak ada team meeting, terus gerak. Pergi pun tak pakai seragam ni. Ni, training dulu ni. Try sikit. Punya. Oh ni, belah sini. Tapi kalau cakap tak ada rules ni, eh? Kenapa dia buat petak? Kena pergi je lah. Try sikit. Oh, nampak lah tu. Tak nampak. Tu. Tak okay, nampak dah. Bola ni. Okay. Haa, gila tu. Okay, tu dia. Kita nak start, gang. No rules. So, kita tengok. Kena pergi dia. Offside tak ada. Foul tak ada. Masuk pun tak ada fair play ni lagu. Dia bermak pun tak ada. Siapa bawa lu? Awak bawa. Okay guys, dah start. Pergi push up. Tak ada offside. Oh, tak ada offside kan? Ha. So aku letak striker kan? Ni sebelah-sebelah kan? Tangan pun ni apa? Tangan pun tak kira. Tapi tak ada offside je, letak lain sebelah situ. Ha. Oh. Ada duduk sengaja je tu. Parak! Take lah. Tempat tak ada offside. Pergi je, tak ada offside. Oh. Tak ada offside? Aduh, tackle. Nasib baik lah, geng. Penalty, lupa. Tackle! Tak penalty, baik. Aduh. Tak ada offside, Nisam. Allah! Aku tunggu dalam debok nak tackle lah tadi. Push up, ya. Dia tak push up lah. Tak sempat attack dah. Sorry guys, tuzakan. Sorry, tak boleh ni. Sorry guys, lama tak main. Lari je. Lari. Tak ada offside. Anggap. Nak try tackle tu. Bola tu memang orang kata. Try tackle. Tak kena, laju dia ni. Kira patut tak ada out lah. Tak ada rules. Jadi awak take saya. Tak ada out memang main sampai jersey room lah. Saya try. Kejar sampai kat tak rumah. Tak ada outside. Kejar sampai kat rumah. Take. Try. Oh Allah. Take ada foul ke tak? Tak ada kan? Tak ada. Try. Ah, tak dapat. Saya slowkan sikit. Tak dapat. Itu take bola.
Tak ada offset sikit. Oh, baik lah. Tak ada. Tak ada river balangga abang kamera tepi tu. Wah, tak ada fall. Tak ada fall, dia tackle pun tak ada fall ni. Okay, kena safety foot lah. Pergi je, tak offside tu. Baik lah. Baik di situ. Kena pergi patah kaki je. Oi. Offside tak ada, pergi je. Ini memang tak ada room ni. Ini mesti tackle ni, main petang-petang lah. Ini Liga Maghrib ni. Liga Maghrib, 22 sebelah. 22 sebelah eh? Satu kampung ramai. Keeper keluar, cik. Woi! Dia tak stretching. Tadi tu tak memak. Dia jadi gitu lah. Dia tegang sikit lah. Otak tu tegang. Pergi, tak ada offside. Take it. Ramos lah, guys. Ambil. Wah, ni ni. Ambil. Dia tak warm up. Dia tak warm up ni ambil. Patut aku tak branding kan? Oh! Janganlah offside. Tak ada offside ni? Tak ada. Ronaldo. Jahat Ronaldo dia. Ronaldo. Mesti jahat kan? Oh, warm up tapi ni. Lek cakap dulu video. Dia sepatutnya warm up tak boleh kat situ je lah tadi. Cekat. Baik lah, tak ada fall. Cik baik guys. Oh, dah injet. Memang tak ada dulu lah. Lumba lagi ke bawah. Sebab tak ada dulu. Tak ingat, tak ada dulu. Memang itu macam lah. Dia kena palang bah. Manisnya. Ni mesti biasa main 9-11 ni. Tak ada offside. Kita 9-11 lalu. Striker duduk kat tepi gol. Bila tengah attack baru keluar. Tinggal keeper jadi striker lah. Kita baru ingat kan. Tak ada dulu. Kita duduk ya depan tu. Saya ingat keeper saya tu sebenarnya. Asa dah suruh linesman tu pergi minum. Suruh linesman lepak mawadah tu. Sekejap lagi datang. Aduh. Okay. Karim. Karim corner betul lah. Karim bistro. Dah sakit rupanya. Dah sakit. Member tak ada rule. Tak ada rule. Tapi sekarang tukar dah boleh 5 orang kan? Dah boleh ni. Boleh kan? Memang ni lah. Ni orang cakap bil. Kalau orang cakap bala lah kalau kena attack kan. Memang bala. Waduh, bala passing dia. Bala. Kamu tak main mata pun tak nampak ni. Aduh. Tak ada rules lah. Aku ingat lah. Aku minta foul lah. Okay, ini kalau ini ni ubat dia penado je. Sebenarnya dia sakit tu. Tapi tu lah. Boleh pergi. Dia simpan spray kat poket. Dia spray dulu tengah hari lah. Dia spray dulu dia lari. Okey ni. Dia ikut sini soka simpan sepanah. Aduh. Hei, banyak lah. Jahat-jahat je ni. Jahat-jahat. Ini jahat. Ini angle. Aku mau check tak ada no rule kat FIFA ni. Rupanya. Rupanya. Marah betul ni. Relax lah. No rule sekarang ni. Relax lah. Marah pasal fall tadi tu. Dia minta foul. Minta foul tapi dia tak dekat. Sekali dia berpuasa last man lepak mawadah. Aduh. Tackle. Pergi patah kaki dia. Tak ada penalty. Wah, jahatlah, jahat. No rules. Aku baru ingatlah. Jahat kan dia. Alamak. Nak tackle memang jatuh dulu. Sini lah nak tackle kan. Nasib baik kalau tak si A selalu dapat tu. Si A kepala dia tu sebenarnya tu. Yelah dia main Norris pun dia main semangat-semangat tak lah. Itu pun sedap tu. Itu jatuh biasa tu.
Macam soli shocker lah ni. Tarik. Aduh. Jangan bagi dia tackle sebab tak foul. Tak apa, bangun. Bangun lah. Ini kan. Ini kalau abang nyamuk tukang urut ni lengoh sangat kan. Lengoh lah, hari-hari kena masak lah. Tak hot, tak apa, tak usat tu. Tak usat. Aku nak masuk. Blok. Yes. Cepat. Tak. Ya Allah. Aduh. Kelakar juga Nauruz ni. Tapi tak faham. Tangan dia kuat lah. Baik dia tak tipu. Tackle. Aduh. Guys, 2-1. Tapi tak apa. 2-1. Tapi tak apa. Tapi kalau tiga tu 6 kali penalti tu. 6 kali penalti dan kuasa half time ni striping dekat 2 kotak habis. Dua striping balik kan. Silap-silap kat ni pergelangan tangan ni sudah striping nak lock betul ni. Aduh. Minyak panas ni tak tahu ni berapa liter ni. Siap-siap lepas pagi habis sinar what ni yang penuh. Penuh. Dia ni ya. Oi, parah lah. Okay, nah, tapi tak apa, kita tak diinjek lagi, so okey lah. Tapi aku punya tu dah okey, bawa minyak panas. Kedera tu. Kedera bawa minyak panas dengan game. Kalau ikut sakit tu. Oh, cik, tackle nampak. Cari tackle je. Ish. Oi. Itu tak bang. Legend. Janganlah passing dulu tadi. Oh. Confirm tu wat pertama, wat 302. Wat nama. Sebelah wat nama. Kejar. Tak ada offside. Ayak. Oh, wow, Blazik. Sebab tackle. Memang nak sempat, kaki tersangkut lah. Tengok kan, mesti dia tak boleh. Tak nampak lah. Kalau tidak tu boleh tengok tu. Okay, kita dah nampak momentum tackle tu. Yang penting momentum tackle lah kat Nauruz ni. Yang penting ni, pandai-pandai tackle. Woi, lari lu. Lari tak kena. Memang tak ada luck lah guys. Biasalah tu, bukan jalan-jalan tu. Tak ada rules, boleh pakai pawang. Boleh pakai pawang eh? Ni memang baca-baca ni. Tackle dia. Jahat weh. Jahat weh. Lari tu. 9-11 ni. Tak kena. Tarik. Memang mantul lah guys. Kena tackle lah. Member semua pun nak tackle lah. Yoi, dah joget dulu. Tengok depan ni, patah kaki. Member Syah tu. Opener ni Syah lah. Opener dah tengok lah. Saya tunjuk sikit lah. Tak kena kat sini tadi. Woi, aku taping lah. Eh guys. Pakai tumit je tu. Kan? Tumit. Pakai tumit. Tapi menjadi lah, Karim Bistro. Karim Bistro. Tengok last man dia, tak ada last man tepi tu. Ada, referee pun tinggal bas kot. Referee tadi ada ke? Oh ada tu. Referee cakap gerak dulu sekejap dia datang. Hai, sikit ke tu. Makan tanah lah. Lari dulu. Minyak panas. Bawa minyak panas. Cik baik lah, cik baik. Jauh betul. Mana pergi tu? Allah, dekatnya bola. Jahat lagi pun dia ni. Ha? Ada tawul kat tepi tu. Tak nampak ke tawul kat tepi jalan? Tawul bukan kosong ke? Bukan kosong tu, tawul lah ada barang. Waduh. Nak cik. Ayuh,
Nasib baik. Pasti tak kena tackle. Tak kena tackle lah. Nak jaga, nak main qualify ni. Nasib baik, baik. Takut masuk wide lah tu. Masuk wide lah. Facing baik. Oh, dia sebab awal lah. Sebab takut terkena tackle lah. Jadi takut. Dia takut, dia takut. Sebab wide ada 20 je. Sekarang orang dah ada 18. Sekarang ada 18. Passing awal. Nanti kena tackle, nanti sakit je. Minyak panas lah. Tak banyak tu. Banyak muka kat dia. Stop tak sampai lagi. Baik. Ni takut nampak. Jadi takut tau. dia jadi darah gemuruh. Dia gemuruh lah. Dia cakap. Daripada sakit dia aku lepas tu. Baik aku lepas lah. Nak main apa dia kak? Jahat. Jahat ni. Tapi dia pandai jaga kaki lah. Pandai jaga kaki lah, betul lah. Dia lompat lah, bahaya. Sepatutnya macam ni pun tak boleh ni. Sebab apa? Tapi norus. Norus eh? Ni nak lompat, silap lompat ni lompat pagar. Lepas tu balik. Buat tak tahu, gantung orang lain. Aduh, 3-2 lah. 3-2 guys. Norus punya game. Syok kan main norus ni. Baru tahu kan ya? Baru tahu, aku boleh buat konten ni. Boleh buat tu. Tapi tak silap aku memang viewer semua gila kan. Dia ni yang tak cukup 10 je. Oi, jahat. Test sekarang. Team lama. Itu sebab dulu tak pasti masa Champions League. Oh, ya. Kalau dia tarik-tarik macam tu, penat tu nak tackle macam mana tu. Tau. Nampak, dia tackle tau. Itu dia kena tu dah. Dah lembut-lembut tu. Dia rasa sakit sikit lah. Sebab dia pun standby. Dia minta spray kat Kedira ni. Ha? Ya, Kedira cakap, aku dah tinggal sikit takut aku guna tackle ni nak pakai yang mana. No rule. Shield balik. Melembik tu. Baik. Member dia push tu. Oi. Casemiro habis push tu, Casemiro. Casemiro pertama dia Avicenna sekejap lagi. Orang pertama buat operation. Aduh. Woi sakit tu. Habis dah sakit tu. Cruz. Ini Cruz. Dia gila lepak ke Jira ya. Jangan tackle lah. Dia tackle balik. Woi, what the cross lah. Babi, member tackle orang lain lah. Orang lain dapat bola. Gila betul lah. Dia reaction bangun tu. Muda lagi lah di balas. Tapi rasa memang Juve dia dorang dah training lah. Tackle bangun. Jenis apa, no rules lah nampak. Dia bangun tu pun. Siap asal aku. Gila tu. No rules eh. Wah, kena tackle tu. Member dah patah-patah je. Ya. Putus ni apa? Tendon. Aduh, Norus penat lah main macam ni. Norus dia agak penat Taylor jerit kat luar. Oh, Zidane ingat Taylor ni. Pelan dulu Zidane. Okay. Tak apalah Cruz. Memang push lah. No pain, no gain lah macam agak. Tinggal lagi sekali tu dia naik kereta Avicenna tu. Juve dah usaha dia ni. Duk dribble lah. Alhamdulillah, apa ni? Ui, lari dulu. Penat lagi tackle tu. Tak ada rules, minta penalti. Sabar Taylor. Taylor. Tak boleh, no rules. Taylor minta foul. Taylor minta foul kat tepi. Sabar. Allah. Ui, cik baik. Dia bagi dulu, Take it. Take dia, biar dia ni. Menari belay dia eh. Takut. Dia takut.
Karim Bistro takut. Hey, Karim Bistro takut. Takut ni lah tu kedai tak ambil orang. Gila tu. Aduh, dia takut, dia tahu. Ada staff kan? Sebab sekali lagi kena, habis saya nak dah tutup. Penuh. Ha, ni kena buat laju sikit. Oh, oi, jahat-jahat. Tu sakit. Rasa dah boleh duduk kot. Dah minit 90 tu. Penat yang orang empat tu tak masuknya. Lagi van habis saya tak datang. Oi, ni jahat ni. Kejarlah, tembak lah. Tackle lah. Tak kena lah. Oi, keeper. Oi, nampak sebab keeper pun tak keren. Kalau keeper keren, dia keras tu. Dia keras kat situ. Dah macam ada fabric. Hai. Oh, wow. Still nak tackle eh? No rules. Ambil. Ambil guys. 4-2. Kena, korang kena try no rules. Tapi dah kat depan dah standby dah. Hah? 3 ambulans. Aduh. Kasih meru orang pertama ni. Sebab dia dah lembek-lembek lah ni. 5 kali tackle. Jahat lah dia ni. No rules tu baik. Boleh cuba tu.